Sehelai stoking ditemukan di dalam kolam di kawasan takungan air di anak sungai berhampiran lokasi mayat Zee Ryan ditemukan pada 6 Disember lalu. Ketua Polis Selangor Datuk Husin Omahan berkata bagaimanapun ia tidak dapat dipastikan stoking berkenaan adalah milik kanak-kanak malang itu atau bukan. Kata beliau, stoking berkenaan antara barangan dan objek yang perlu dihantar ke makmal untuk analisa lanjut. Semalam, pihak polis mendapatkan bantuan Jabatan Bomba dan Penyelamat serta Jabatan Pengairan dan Saliran Selangor bagi membantu menyedut keluar takungan air di lokasi penemuan mangsa. Ia bagi melihat sama ada wujud sebarang bukti baru tetapi tiada penemuan baru diperoleh. Proses berkenaan kemudiannya disambung pagi tadi. Hasil pemeriksaan pasukan forensik polis Diraja Malaysia PDRM selama kira-kira 2 jam di setiap rumah di Blok R, Apartmen Idaman, Damansara Damai dilihat dua kotak telah dibawa keluar. Kotak berkenaan dipercayai berisi bahan bukti bagi membantu siasatan kes pembunuhan kanak-kanak itu yang mayatnya ditemui di saliran air dekat kawasan apartmen itu pada 6 Disember lalu. Lebih 25 anggota daripada Ibu Pejabat Polis Kontijen IPK Selangor melakukan pemeriksaan itu bermula jam 8.40 minit malam tadi dan berakhir kira-kira jam 10.30 minit malam. Pemeriksaan didapati tertumpu di tingkat 2 dan 3 blok berkenaan yang berketinggian 4 tingkat. PDRM telah pun masuk ke apartmen idaman. Kalau pesalah tu tengah tengok video ni, mesti menggeletar kaki lutut kau kan? Tengah tunggu saat je. So pagi tadi diorang dah bawa anjing-anjing K9 untuk ronda dekat setiap kawasan apartmen idaman, termasuk ada satu bengkel dekat belakang apartmen ni. Pun diorang dah siasat dah untuk cari fingerprint ataupun cari apa-apa yang berkaitan dengan kes ni. Bila unit forensik memainkan peranan bermaksud matilah kau. Whole Malaysia is one of the case yang kita berdebar-debar tunggu setiap hari, rasa macam it's a mystery being solved. Everyone is feeling the tense, semua orang dapat rasakan debaran. Siapa yang buat? Siapa yang buat? Siapa yang buat? Just imagine, pesalah ni ada dekat sekeliling tu je, watching everything. Tengok semua benda tengah berlaku tapi belum ditangkap lagi. Tata tengah duduk kat sebelah ke, tengah duduk kat kedai tu minum kopi ke, just waiting for the moment. Itu yang ramai orang jadi interested sangat dengan kes ni. Sebab pesalah is just there and you're just watching all the move. Kau tengah perhatikan je semua gerak-geri polis. And apa yang kau cuba buktikan? Kau rasa baik kau serah dirilah daripada, you know, kena tangkap. Memalukan. If you're thinking satu cara nak selamatkan diri, definitely no. Sebab kau dah memang tunggu masa je untuk ditangkap. Whoever you are, semoga urusan dipermudahkan untuk tangkap bangsa ni.